juga selamat malam. Teacher ucapkan kepada semua yang berada di luar sana. Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Alright. Harapnya semua sihat-sihat belaka. Okey, harapnya semua ceria-ceria belaka ya. Sedar tak sedar kita dah ya mencapai Ramadan ke-16. Okey, so macam tahniahlah ya. Kepada yang Muslim yang telah berpuasa sehingga hari yang ke-16, okay? Dan alhamdulillah ya, dengan penuh keberkatan dan juga berkat doa ya daripada semua rakan-rakan dan juga student teacher, alhamdulillah teacher ya kembali sihat, seperti maksudnya bukanlah sepenuhnya tetapi mempunyai kekuatan untuk kembali semula ya membuat kelas kepada semua. So ya, kepada yang baru masuk, okay, hai. Alright, jangan lupa ya macam biasa ya, please okay, sebarkan ilmu biologi ni kepada semua ya, please love like dan share sebanyak mungkin ya. Hai, siapa baru masuk tu cakap hai. Eh, love tu make sure eh, teacher ni memang gila love. Okay lah, alright ya. So, okay, nampaknya kita kembali normal. Bila teacher bercakap pasal normal tu, membuatkan teacher rasa pada hari ini teacher nak bercerita ya tentang perkara yang tidak normal dikembalikan kepada normal. Okay, siapa tahu apa yang teacher bakal cerita pada hari ini? Cepat komen, teacher nak tengok komen ni. Okay, love, like. Okay, ya yeah, mana ni love ni, teacher menunggu love semua orang. Okay, ya. Yeah. Mungkin ada yang, ya, yeah, ada yang cakap, oh, dah tahu, ya. Yeah. Okay, teacher bagi clue. Alright, pada hari ini, teacher akan bercakap tentang H. Homeostasis. Bagus. Pandai korang semua. Tengok eh, teacher ada banyak eh. Marker-marker yang teacher beli baru dia. Ah, maklumlah. Eh, sekarang kedai buku semua dah buka. Seronoknya teacher. Kegembiraan kembali. So mari kita tulis. Bio. Bio. Okay, baiklah. Okay, kita bercakap tentang okay, homeostasis. Nampak tak apa yang dia tulis ni? Homeostasis. Okay, so siapa yang tahu? Okay, apakah yang dimaksudkan homeostasis? Okay, cepat kita bagi masa 1 minit kepada anda semua, alright, untuk menceritakan kepada teacher. Tak perlulah panjang-panjang ya. Apakah yang sebenarnya homeostasis itu? Come on ya. Bagi komen sebanyak mungkin ya, teacher nak ya tahu ya. Teacher punya penonton ni yang menonton live pada malam ini, okay, tahu tak apakah yang sebenarnya dimaksudkan dengan homeostasis? Eh, teacher, ini bab berapa eh, teacher? Untuk ya tingkatan 5 KBSM, ini merupakan bab 3 tingkatan 5. Yang mana kalau tingkatan 4 KSSM, okay, ini adalah antara bab yang hujung sekali nanti awak akan belajar. Okay, so dua-dua pun akan tetap belajar. Apakah itu sebenarnya homeostasis? Bagus. Teacher nampak ya, mula dah ada ramai yang komen. Okey, baiklah. So, homeostasis itu adalah merupakan ya, satu tindakan. Right, dia adalah satu action. Okey, so tindakan apa? Okey, tindakan pengawal aturan. Dia punya keyword dia. Okey, tindakan pengawal aturan. Teacher bahasa Inggeris. Jangan-jangan teacher bagi
Okay, tindakan, alright, action, alright, pengawal aturan, alright, regulation. Okay, yang mana, okay, yang seterusnya ialah, okay, mengembalikan pengawal aturan, okay, yang di mana mengembalikan, mengembalikan, alright, return back, okay, ya, yeah. Ha, so apa yang nak kembalikan, ya, yeah. Iaitu, ya, yeah, keadaan, ya, yeah, tidak normal, keadaan, alright, tidak normal, okay, kepada normal, mengembalikan keadaan yang tidak normal kepada normal, okay, alright, from abnormal, right condition, okay, into normal, itu adalah into, into, okay, normal condition. Okay, nampak tak semua, nampak tak teacher tengah tengok ni, okay, korang punya komen, okay, semua nampak tak, eh, cuba bagi komen masing-masing. Nampak tak apa yang teacher tulis tu? Okey. Ha, kalau kata nampak, cakap nampak. Kalau tak nampak, cakap tak nampak. Alright. Okey, jadi semua jelas eh? Alright. Nampak eh? Homeostasis itu eh, awak perlu ada kata kunci. Eh, yang pertama adalah tindakan, eh, sesuatu yang eh, kita kata action, sesuatu perbuatan. Okay, yeah, pengawal aturan, regulation. Okay, so mengembalikan, untuk mengembalikan, to return back keadaan yang tidak normal, abnormal condition into normal condition. So, yeah, proses ini berlaku di mana? Di dalam badan kita. So kita tengok dekat sini, keywordnya tindakan. Alright, kita ada T. Alright, pengawal aturan. B, alright, mengembalikan. Alright, M, mengembalikan. Okay, tidak normal. T, N. Okay, T, N, N. Okay, T, P, M, T, N, N. Okay, ha, so yeah, tindakan, pengawal aturan, mengembalikan, tidak normal kepada normal. Okay, T P M T N N. Okay, ha. Alright, so apa timbalan Perdana Menteri tak nampak-nampak? Akronim yang sedap sangat ya. Okay, timbalan Perdana Menteri tak nampak-nampak. Ha. So apakah itu teacher? Itu adalah untuk ya definisi homeostasis. Jelas tak semua? Faham tak? Faham ya? Okay, semua okay ya? Alright, semua komen bagi okey ke tak, okey ke tak. Alright, so teacher harap semua okey. Baik, so kalau semua dah jelas, teacher akan padam, okey? Alright. Okey, ingat homeostasis adalah timbalan Perdana Menteri tak nampak-nampak. Okey, baiklah. Alright, so kita padam ini dulu. Okey, baik. Okey, so bila kita bercakap tentang homeostasis, okay, mesti kita tertanya-tanya, okay, alright, keadaan apa yang tak normal tu teacher, alright, so apa yang sebenarnya kita nak kembalikan, okay, how we would define, alright, so awak kena tahu bahawa, okay, apa jua, kalau awak masih ingat lagi kepada semua yang belajar, alright, apa jua tindakan yang dilakukan oleh badan kita, alright, mestilah, alright, ya, dia mestilah dicetuskan melalui rangsangan. Alright, ya, jadi, alright, untuk pengetahuan awak semua, okay, sesuatu proses homeostasis ini berlaku, akan terjadi apabila ada rangsangan dalaman di dalam badan kita. Ha, faham tak? Oh, sebelum teacher ceritakan tentang rangsangan dalaman tersebut, teacher nak tanya satu soalan. Cepu,
cemas kepada semua penonton teacher. Okay, siapa tahu, alright, proses homeostasis ni berlaku di mana? Teacher bagi clue, alright? Dia bermula daripada huruf H juga. Ha, cepat, cepat. Huruf H kepada sesiapa yang baru masuk ni. Okay, welcome, welcome, welcome. Alright, yeah. Kita sekarang sedang belajar bab 3 tingkatan 5 KBSM dan juga bab yang terakhir, bukanlah terakhir sangat, dia maksudnya yang hujung, okey, bagi tingkatan 4 KSSM iaitu tentang homeostasis. So, soalan 3 sekarang kepada anda semua, alright, apakah organ di dalam badan kita ni yang mengawal proses homeostasis untuk terjadi? Ha, teacher bagi masa setengah minit untuk korang semua beritahu teacher, apakah organ di dalam badan kita yang mengawal proses homeostasis? Come on, the time starts now. Cepat, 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 cepat. Ha, cepatlah, cepat, cepat, cepat bagi komen, men, men. Cepatlah, cepat, cepat. Ha, teacher tengah tengok ni. Teacher tengah baca komen daripada korang semua. Ha, alright, ha. Baik, baik. Ha, baguslah korang ni. Okay, oh, teacher dah hilang. Teacher tadi, bila teacher bagi masa tu, maksudnya teacher tengah tengok komen daripada korang di belakang teacher punya handphone ni. Alright, so okay, jawapan bagi soalan teacher tadi, alright, so teacher cakap dia start dengan huruf H. Ha, dia akhir dengan huruf S. Ha, tak tahu tak apa dia punya tu. Okay, so jawapan dia ialah hypothalamus. Okay, hypothalamus. Alright, dalam bahasa Inggeris. Okay, dia ialah okay, hypothalamus. Okay, nampak tak korang? Okay, hypothalamus. Hypothalamus merupakan satu bahagian di otak kita yang mengawal, alright, proses homeostasis terjadi. Nak tahu kat mana? Okay, so sekarang ni awak boleh nampak otak kita. Teacher lukis ni. Okay, ini adalah kelenjar pituitary. Okay, so teacher buat rambut afro ke bukan? Teacher buat geratan rentas otak kita. Okey, nampak tak struktur otak kita ni? Okey, so struktur otak kita ni, alright, bahagian hypothalamus adalah di sini. Hypothalamus, okey. So hypothalamus lah yang bertanggungjawab untuk melaksanakan gerak balas homeostasis ni. Okey, apa homeostasis tadi? Homeostasis tadi, timbalan Perdana Menteri tak nampak-nampak apa? T stands for tindakan, P stands for pengawal aturan, okay, M stands for mengembalikan, alright, T stands for, alright, titak and normal kepada normal, tindakan pengawal aturan, okay, untuk mengembalikan sesuatu keadaan yang tidak normal kepada normal. Faham tak semua? Okay, kalau faham, komen faham, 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 teacher. Alright, teacher memang perlukan respon daripada korang semua. Teacher sangat happy untuk pengetahuan korang semua. Okay, selepas habis live ni, teacher memang sekali habis live, teacher akan make sure teacher pergi reply dan komen setiap satu persoalan ataupun apa juga komen daripada korang, teacher akan tengok. So don't worry, okay. So seperti biasa, make sure awak like dan juga share. Ingat share sebanyak mungkin. Faham? Okay? Alright, so kita dah tahu apa? Satu, kita dah tahu definisi bagi proses tersebut. Dua, kita dah tahu lokasi proses tersebut. Okay? So, yang ketiga ialah apakah
contoh ya yang mana menyebabkan berlakunya proses tersebut. So, aka kita nak tahu apakah keadaan yang memerlukan proses homeostasis ini untuk berlaku. Dalam erti kata, okay, apakah rangsangan yang menyebabkan homeostasis ini berlaku? So, are you ready untuk tahu? Alright, bagus. Baik, baik, baik. So, kita boleh padam ya. Okay, ingat homeostasis. Okay, hypothalamus. Homeostasis, hypothalamus. It's not that huge change. Okay, alright. So, kita boleh padam. Okay. Alright, baiklah, baiklah. Okay, so, yeah, macam tu cakap tadi, okay, yeah, apakah keadaan yang perlu dikawal atau, alright, so, okay, so proses, come in, sini, okay, rangsangan, alright, okay, yang, yeah, memerlukan, okay, pengawal aturan di dalam badan. Okay, sepengawal aturan di dalam badan adalah bersamaan dengan homeostasis. So, okay, what are the stimulus? Alright, what are the stimulus? Okay, teacher tulis yang dalam bahasa Inggeris. So, stimulus, alright, that require homeostasis. Okay, alright, alright, alright. Okay, so, untuk pengetahuan awak, okay, rangsangan yang memerlukan pengawal aturan di dalam badan atau kita panggil sebagai homeostasis, okay, adalah yang pertama. Okay, so mungkin ya warna hijau ni awak semua tak berapa nampak, tak apa, dia tukar. Okay, yang pertama adalah, okay, perubahan. Oh, tak ada pendawat juga lagi. Malu lah, you banyak kelas kan. Okay, perubahan, okay, suhu badan. Jelas tak? Nampak tak ni? Okay, perubahan suhu badan. Jap. Cerita pada balik semula. Perubahan, okay, suhu badan. Okay, change of body temperature. So, student akan tanya teacher, teacher, kalau perubahan suhu badan tu, teacher maksudkan dia akan berlaku kalau suhu badan kita naik ke? Ataupun suhu badan kita turun ke? Yang mana satu, teacher? Jawapan teacher, as long as dia tidak berada pada suhu yang normal, iaitu 37 darjah Celsius, maka automatic, yeah, proses homeostasis akan berlaku. Which mean kalau terlalu rendah, homeostasis akan berlaku. Kalau terlalu tinggi pun, homeostasis akan berlaku. So, awak kena tahu, alright? Yang normal berapa? Iaitu 37 darjah Celsius. Okay, faham kena sekarang korang? Okay, yang kepada yang baru masuk, welcome, welcome, welcome. Alright, kita sekarang sedang belajar, okay, proses homeostasis bab 3 tingkatan 5 KBSM dan bab 13, okay, tingkatan 4 KSSM. Alright, so perubahan suhu, okay, kalau melebihi normal iaitu 37 darjah Celsius atau kalau kurang daripada normal 37 darjah Celsius, maka badan kita akan melalui proses homeostasis. Macam mana berlaku? Sabar-sabar. Okay, teacher terangkan tentang rangsangan yang menyebabkan proses itu berlaku dulu. Alright, so satu kita dah tahu tentang perubahan suhu badan. Yang kedua, okay, iaitu perubahan, okay, kepekatan, alright, glukosa
dalam darah. Ha, okay, change of okay a glucose concentration okay in blood. okay, boleh tak? Eh, korang boleh digest tadi? Sekarang ni, yes, memang tajuk ni dia sangat wordy. Maksudnya dia ada banyak perkataan. Sebab apa? Sebab tajuk ni adalah tajuk favorite AC. So good. Ha, nanti saya lagi teacher beritahu pada awak macam mana step by step apa yang awak perlu tulis dalam AC awak. Eh, tapi awak kena tahu, alright? Eh? So, yang kedua, keadaan yang dimana memerlukan proses homeostasis untuk berlaku ialah apabila kepekatan glukosa di dalam badan kita terlampau rendah ataupun terlampau tinggi. Okay, so kedua-dua keadaan tu pun tak bagus. So, awak kena control makan. Tak cukup. Kalau kita just control makan sahaja, right? Kita hanya nampak secara fizikal. So actually, what our body require, kita tak nampak benda tu dalam badan. So, apa yang berlaku di dalam badan ini, dikawal atur oleh hypothalamus kita di bahagian otak. Dalam arti kata, hypothalamus bantu melakukan proses homeostasis untuk memastikan kepekatan glukosa di dalam darah kita sentiasa normal. Okey? Boleh tak? Cepat komen korang. Okey? Okey ke tak? Okey ke tak? Alright? Ya, semua okey ke tak? Jawab-jawab okey ke tak? Okey? So, teacher sangat suka ya bila baca komen daripada student-student teacher. Yang mana itu menunjukkan bahawa alright, kita ada interaksi walaupun di mana jua awak berada. Okay, teacher rasa seolah-olah awak berada depan dengan teacher. Terasa seolah-olah kita ni sangat dekat. Ha, dan walaupun kita tak pernah bersua mata, alright teacher nak awak semua tahu. Okay, thank you sebab bersua untuk Bayu. Ha. Okay, so faham dah salin tadi ya? Okay, so adakah ini sahaja? Tak, ada lagi. Okay, teacher padam ya. Okay, baik. Alright, so apa lagi? Yang ketiga, okay, iaitu perubahan. Okay, alright, tekanan. Okay, osmotik darah. Okay, change of right osmotic pressure okay in blood. Osmotic, tekanan osmotic ni apa teacher? Ha, tekanan osmotic membawa maksud ya ialah okey perubahan terhadap kepekatan air di dalam badan awak. Ha, jadi kalau katakan okey, kalau katakan awak ada air yang sikit, okey, so automatic otak kata air sikit. Ha, so okey, badan kita pun alert dan automatic hypothalamus akan mengarahkan organ-organ yang lain di dalam badan kita untuk mengembalikan semula alright jumlah kepekatan air di dalam darah. Ha, okey, tak apa nanti teacher akan terangkan lagi. Okey, so apa lagi? Salin dulu. Okey, cuba nyatakan apakah lagi? Alright, rangsangan yang menyebabkan okey proses homeostasis berlaku. Alright, so sebenarnya okey ada banyak jenis-jenis rangsangan, tetapi apa yang teacher senaraikan sebentar tadi okey iaitu suhu, iaitu okey kepekatan glukosa dan juga tekanan osmotik iaitu kepekatan air di dalam badan kita merupakan antara tiga perkara utama
main things, okay, yang ya melalui proses homeostasis sekiranya ada perubahan daripada normal. Faham tak semua? Faham tak? Okay. So kalau semua faham, saya teacher akan padam dahulu. Okay, baiklah, baiklah. Oh, I, oh, I. Okay. So. Jadi kita mulakan dengan pengawal aturan ataupun homeostasis yang pertama, iaitu homeostasis kepekatan glukosa. semua baru lepas buka puasa pada malam ni. Of course, ramai yang tidak melepaskan peluang, teacher pun terutamanya. Okay, bila tengok, kata apa, puding caramel, oh my god. Bestnya, okay, apa lagi? ABC, ya Allah. Okay, rasa nak minum satu jam. Apa lagi? Coklat moist. Banyaknya glucose di dalam tu. Okay, lepas tu tengok pula nasi Allah, nasi biryani dan segala macam jenis sumber glukosa sedang dihidangkan kepada kita. Persoalannya, kenapa kita belum mati selepas makan? Oops. Apa teacher ni? Ya Allah, reasonnya. Bukan. Apa yang teacher nyatakan itu adalah sebenarnya betul. Alright, mengapakah kita masih lagi hidup? Alright, meskipun pengambilan glukosa kita sangat tinggi. Ini yang teacher nak ceritakan kepada awak semua. Okay, iaitu keunikan. Betapa hebatnya proses homeostasis. Alright, yang mengawal atur keadaan kepekatan glukosa di dalam darah kita yang meningkat lebih daripada normal untuk menjadi normal. So, are you ready? Okay? So, bagus. Semua dah ready. Baik. Alright. So, first adalah homeostasis. Okay? So, yang pertama, apa yang berlaku? Iaitu jika kepekatan glukosa meningkat. Ini first. Okay, glucose concentration in blood, dalam darah, in blood increase. Semua, are you ready? Okay, so ini dia punya tajuk dia, proses dia dekat sini. Okay, sebab dia punya whiteboard ni sangat comel. Tapi korang okay ke? Okay, korang memang awesome. Alright, so apa yang berlaku? Okay, apabila kepekatan glukosa itu meningkat, alright. So, macam mana boleh orang kata apa? Dapat dikesan. Baik, so untuk pengetahuan awak, alright, di bahagian otak kita yang dinamakan sebagai hypothalamus, right, dia mempunyai salur darah yang di mana apabila salur darah yang melalui hypothalamus itu kepekatan glukosa di dalam darah tersebut sangat tinggi, maka hypothalamus boleh kesan perubahan itu. Kenapa? Sebab di situ terdapatnya reseptor. Teacher bagi clue, reseptor. So apakah soalan cepu cemas teacher? Siapa tahu apakah jenis reseptor yang boleh mengesan kehadiran ataupun perubahan kepekatan glukosa di dalam darah. Baik, cuba lagi masa setengah minit untuk korang jawab. Okey. So, setengah minit dari sekarang, sila bagi komen. Come on, teacher tengah baca ni. Teacher tengah baca komen korang.
Okey, apakah ya nama reseptor yang mengesan, alright, ya kepekatan glukosa, alright, di dalam ya hypothalamus. Ah, perubahan kepekatan glukosa di dalam hypothalamus. Baik, baik, baik. Come on, bagi komen, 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 komen. Ah, cepat, cepat, cepat. Teacher sangat suka ni. Wow, come on korang. Ah, teka, teka, teka. Okey, apakah nama? Okey, orang kata apa? Reseptor. Okey, baik, cepat. Cepatlah, cepat. Cepatlah, cepat. Ha. Okey, ada setengah minit sahaja lagi. Ah, teacher tengah tengok ni, tengah tengok korang punya komen. Come on, come on, come on. You can do it. Ha, alright. Okay, so are you ready? Okay, 10. Yes, 9. Ha, 8. Ha. Okay, 7. 6. 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah, baiklah, baiklah. Ha. Okey, okey, okey. Ya, semua teacher boleh nampak semua yang cuba untuk orang kata apa, untuk bagi macam-macam jawapan. Okey. Alright. So, sebenarnya, okey. So, sebenarnya, okey, perubahan ya kepekatan glukosa right di dalam darah kita, okey, pada awalnya dikesan oleh reseptor di pankreas kita. Ha, okey. So, ya, reseptor di pankreas kita, okey, dia akan mengesan right rangsangan iaitu kepekatan glukosa yang meningkat, contoh Okey, so yang first adalah pancreas, alright. Okey. Mengesan, okey. Ya, perubahan ya aras glukosa, alright, di dalam darah. Okey. So, teacher, saya tak boleh ke saya tulis macam ni, perubahan aras glukosa di dalam darah. So, teacher nak beritahu pada awak, kalau soalan dia memang spesifik minta peningkatan aras glukosa, so teacher tak benarkan awak tulis macam ni. Alright, awak kena cakap pancreas mengesan, okay, bukan perubahan, iaitu peningkatan. Okay. Alright, so betul ataupun tidak peningkatan itu? Okay, setakat ini tak betul lagi. Okey, kalau meningkat tak ada masalah, it's okay. Namun yang bermasalah itu ialah apabila, yes, betul, peningkatan aras glukosa di dalam darah yang melebihi, alright, normal. Okey, ha. Okey. So dalam bahasa Inggeris, pancreas, okey, detect, alright, increase, alright, of glucose, alright, level in blood, okay, above normal. Ha, okay, nampak tak? Nampak tak semua? Okay, so first kali, okay, pancreas yang kesan. Pancreas kata, kenapa ni? Macam banyaknya gula. Ha, nampak kan dalam darah tu. Gula, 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 gula. Ha, ini gara-gara glukosa yang ada di dalam awak punya makanan tadi lah. Gula, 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 gula. Ha, ha.
So pancreas kata, oh my god, oh my god, ada banyak gula sekarang. Okay, so yeah, rangsangan gula, bukan gula lah actually, dia glukosa lebih spesifik. Okay, kehadiran glukosa yang banyak itu, alright, telah membuatkan pancreas sakit kepala. Alright, pancreas kata, ini tak boleh jadi. Kita perlu inform, alright, yeah, hypothalamus, keadaan ini tidak boleh dibiarkan, ya. Yeah? Sebab pancreas dengar gula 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 gula. Jadi apa yang berlaku? Lepas dia dah kesan, alright, semua dah habis saling sini ya. Semua dah habis saling, alright. So sambungan dia, ya, yeah, bila pancreas tu kesan, so apa yang akan berlaku, alright? Ya, yeah, selepas kesan, maka, alright, ya, yeah, pancreas, oh, sebelum tu kita nak tahu, korang kenal tak pancreas tu siapa? Janganlah tak kenal, kecil hati dia nanti, dia dah lah banyak, ya, yeah, berkhidmat untuk korang. Pancreas tu organ yang nampak macam daun di dalam badan awak. Alright, pancreas dia berada, okay, di bawah perut, okay, berhampiran dengan duodenum. Okay, so apa yang pancreas buat ialah pancreas, alright, yeah, okay, menghasilkan impuls, alright, yang dihantar ke hipotalamus. Okay, pancreas menghasilkan impuls yang dihantar ke hipotalamus. Okay, so pancreas, alright, okay, so produce, alright, impulses, alright, that will be transmitted, alright, transmitted to hypothalamus. Pancreas yang jadi orang kata apa? Kaki retor, eh, bukan kaki retor, kaki report. So tadi kan dia dah asyik dengar bunyi dalam darah tu, gula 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 gula. Pancreas kata, oh my god, oh my god, stresnya banyaknya gula. Okay, so dia pun cetuskan impuls. Right, so hanya impuls sahaja, isyarat impuls sahaja yang boleh dibaca oleh hipotalamus, iaitu otak kita. So dihantar kepada otak, kod-kod, ter-ter, glukosa banyak, ter-ter, dalam darah, ter-ter, now, ter-ter, SOS, help, help, help. Hipotalamus pun, oh my god, this is very serious. Okay, I need to do, okay, yeah, homeostasis now, hipotalamus kata. Okay, so apa yang hipotalamus nak buat? Ni tidak akan beritahu. So dah habis salin ni? Faham tak korang? Okay, ni dah habis salin? Alright, bagus. Okay, so selepas itu, apa yang hipotalamus buat? Macam tu cuba beritahu. Okay, hypothalamus, alright, okay, mencetuskan, okay, impuls, okay, bagi, alright, homeostasis, okay, kepekatan glukosa di dalam darah. So hipotalamus pun dia, dia akan, initiate, dia akan, alright, trigger, dia akan produce. Boleh awak nak guna apa-apa, ya? Yeah? Alright, so hipotalamus, alright, thalamus, alright, okay, will produce impulse, right? Alright, impulses for homeostasis, okay, of glucose concentration, okay, in blood. Pandai pun korang.
Okay, sel hipotalamus akan mencetuskan impuls bagi proses homeostasis kepengetan glukosa. So, teacher, adakah cukup untuk saya tulis ni saja? Tak cukup, alright? Awak masih lagi belum dapat markah penuh. Kenapa? Sebab awak cakap general sahaja. Okay? So, awak kena cakaplah bagaimana proses homeostasis tu. Okay? Ha, awak kena terangkan. Sebab, ya, kalau awak just cakap proses homeostasis saja, it's too general. Faham tak? Faham tak korang? Ha, reply, teacher, saya faham, saya faham. Ah, cepat-cepat teacher nak tengok ni. Eh, korang semua faham tak? Ya? Semua yang menonton sekarang. Okay, bagus, bagus. Alright, so ya, jadi apa yang berlaku? Ya, hipotalamus akan mencetuskan, alright, ya, gerak balas, ya, ataupun tindakan bagi homeostasis kepengetan glukosa. Dalam erti kata, ya, tindakan pengawal aturan untuk mengembalikan kepengetan glukosa daripada, ya, tidak normal menjadi normal. So, apakah gerak balas tu? Alright, so dah habis adik. Okay, so ya, apa yang akan dilakukan? Alright, so proses-proses yang akan dilakukan, okay, adalah yang pertama, ya, iaitu, okay, satu pancreas, alright, rhombus, okay, hormon insulin. Ha, so untuk mengembalikan aras glukosa yang meningkat itu menjadi normal, okay, maka pancreas rembeskan insulin. Okay, so alright, pancreas, okay, secrete insulin. Okay, first the secrete insulin. Alright, so bila dia dah secrete insulin, ya, insulin tu apa teacher? Insulin tu ialah hormon. Okay, insulin tu ialah hormon yang akan merangsang, ya, semua proses yang boleh menurunkan aras glukosa dalam darah awak. Okay, so apa yang insulin ni buat? Okay, so first kali, okay, ya, iaitu, ya, respirasi. Alright, respirasi meningkat. Okay, so respiration, okay, increase. Okay, so bagi mereka yang tidak tahu apakah itu proses respirasi, okay, proses respirasi ialah proses pengoksidaan. Pengoksidaan itu apa teacher? Pembakaran, ya, glukosa, ya, yang ada di dalam darah kita untuk ditukarkan menjadi tenaga. Itu adalah respirasi. So, semua gula-gula yang berlebihan yang ada di dalam darah kita, okay, akan ditukarkan menjadi tenaga. Okay, so that's why bila kita makan gula yang sangat banyak, tiba-tiba kita jadi hyperactive, sugar rush. Dia akan bercakap tak berhenti. Lepas tu tiba-tiba, kenapa tiba-tiba? Sebab, alright, apabila ada banyak gula yang sangat tinggi, okay, so sepenuh tenaga digunakan untuk membakar, ya, glukosa yang ada dalam darah tu. Ha, so mula-mula dia akan naik, okay, lepas tu, dia jatuh macam tu. Okay, so first insulin akan, ya, rangsang, okay, respirasi untuk berlaku dengan lebih banyak lagi. Okay, katakanlah, ya, walaupun respirasi dah meningkat, ya, tapi dalam darah awak tu masih ada banyak lagi, ya, glukosa di dalam darah awak tu. So, insulin terpaksa fikirkan lagi mana nak, ya, sorok glukosa ni. Sebab awak kena ingat, alright, dalam darah awak tu tak boleh traffic jam, tak boleh ada banyak benda. Sebab awak kena ingat dalam kepala awak, alright, dalam darah itu, okay, kenalah orang kata apa, bagi laluan kepada sel darah merah yang paling utama untuk lalu untuk mengangkut oksigen dalam badan awak. So, kalau katakan dalam darah awak tu ada banyak glukosa, maka oksigen tak boleh diangkut ke seluruh badan. So, bila tak boleh diangkut seluruh badan, kita tak boleh bernafas. Kalau tak boleh bernafas, NADI, no, bismillahirrahmanirrahim, dead, you are dead,
insulin kena fikirkan. Tadi dah suruh respirasi tinggi. Mana lagi nak suruh gula berlebihan ni? Ha, tiba-tiba insulin terfikir. Ha, ada tempat yang boleh disorokkan, iaitu insulin juga telah merangsang pertukaran glukosa yang berlebihan kepada glikogen yang disimpan di hati. Ha, okey. Alright. So, right, glucose will be converted. Excessive glucose, gula berlebihan tadi, akan ditukarkan sebagai glycogen. Store at heart. Bukan at liver. Jangan buat kesilapan itu banyak student dah betul dah dia punya point. Tapi duduk ingat my heart, hati saya salah. Heart tu ialah jantung. Di hati ialah liver. So apa insulin dah buat tadi? First, insulin akan merangsang respirasi untuk membakar semua gula-gula glukosa yang ada dalam darah kita untuk ditukarkan menjadi energy, ATP, tenaga. Alright, lepas tu kalau ada banyak lagi insulin kata, oh my god, I need to hide this glucose, insulin kata. So, apa yang insulin buat? Glukosa yang berlebihan itu lagi disimpan sebagai gula simpanan, glycogen nama dia, glycogen di hati kita. So dah ambil dah, ambil gula simpan pink dekat hati awak. Memandangkan kita bukannya glukosa tu kita ambil sebiji je. Kita bukan ambil sebiji je glukosa tu. Kita tadi kan ada ABC, ada pudding caramel, ada cake chocolate, ada nasi biryani. And all sorts of carbohydrates that contains high glucose. Remember? Maka, di hati kita dia telah penuh insulin dah pening kepala, di mana lagi nak simpan gula-gula glukosa yang berlebihan ini? Dah tukar dah jadi glycogen. Simpan di dalam hati tapi masih penuh. Oh my god, pack hati kita penuh dengan glycogen. Betul. Pening lagi kepala si insulin. Insulin kata, oh my god, what should I do? What should I do? Insulin kata. Insulin kata, why not? Glucose ini, dia tukar glycogen. Glycogen kita tukar menjadi lipid. Yes, betul. So, apa lagi yang dibuat? Cuma boleh padam selain daripada respirasi yang meningkat, glukosa ditukarkan menjadi glycogen yang disimpan di hati. Maka yang seterusnya, glycogen, ditukarkan sebagai lipid, di tisu adiposa, lipid. Adipose tissue. Apa yang insulin buat? Gula-gula yang berlebihan, glukosa yang berlebihan tu, insulin ambil glycogen dekat hati tu, bawa keluar, tukarkan glycogen yang berlebihan itu jadi lemak. Jadi lipid. So lemak tu dia membaluti kita punya organ-organ kita, tulang-tulang kita, sebagai tisu adipose. Tisu adipose itu, dia boleh menyerap apa jua hentakan supaya organ kita tidak mengalami kecederaan. Betul. Bila insulin dah buat, macam tu, then barulah kita punya, orang kata apa,
kita punya jumlah glukosa tu semakin rendah. Selain daripada itu, kita punya apa yang berlaku selain daripada kita punya pankreas remes insulin, yang kedua otot bergerak dengan aktif. So selain daripada itu, our muscle actively move. So macam mana otot kita? Otot kat mana kita? Otot ni ada ke seluruh badan kita. So sebab tu kita bila makan glukosa ni ada tenaga. So kita bercakap dan bercakap dan bercakap. Boleh buat kerja dan sebagainya. Okay. So, sebab insulin dah bantu untuk tukarkan glukosa yang berlebihan tu jadi tenaga. So tenaga yang dihasilkan itu akan digunakan oleh sel otot kita. So itu yang akan berlaku di dalam badan kita. Alright. So semua proses tadi yang teacher nyatakan tadi tu, apabila dia berlaku secara tidak langsung, apa yang akan berlaku seterusnya? Ialah cuba tekan. Pandai, iaitu aras glukosa di dalam darah menurun. So glucose level in blood decrease. So dia pun akan menurun dan akhirnya alhamdulillah keadaan kembali normal. Senang kan? So itulah yang dinamakan proses homeostasis. Iaitu mengembalikan sesuatu yang tidak normal menjadi normal. Faham tak? Kurang jelas tak? Teacher ni risau Teacher bercakap sorang-sorang ni semua nampak tak? Faham? Siapa faham? Jawab faham. Please comment. Jawab faham, jelas faham. Bagus. Alright, so jelas itu kalau aras glukosa meningkat. So, aras glukosa meningkat, dia punya watak utama dia adalah insulin. So, hormon insulin lah yang bertanggungjawab untuk merendahkan aras glukosa yang tinggi itu menjadi normal melalui tindakan-tindakan tadi. So katakanlah itu kalau meningkat. Kalau katakanlah yang kedua, iaitu apa? Iaitu kalau katakan kepekatan glukosa menurun, rendah daripada normal. So what happen? So kalau yang meningkat, watak utama dia ialah hormon insulin. Kalau kepekatan glukosa menurun, hormon yang bertanggungjawab untuk mengembalikan aras glukosa tersebut kepada normal ialah hormon glukagon. Yes. Glukagon. Faham tak? Bagus glukagon ni daripada mana juga teacher? Glukagon ini tetap juga diremis oleh pankreas. Untuk pengetahuan awak, kalau kepekatan glukosa rendah, hormon glukagon akan dikeluarkan oleh pankreas dan tindakan tu semua akan menjadi terbalik kepada apa yang kita dah bincang tadi. So kalau tadi, kalau kalau untuk glukosa yang meningkat, respirasi tinggi kan? Kalau kepekatan glukosa tu rendah, contoh macam masa kita puasa ke, kita tak makan ke, so kenapa kita tak mati juga? Sepatutnya manusia kalau tak ada glukosa sangat, so awak kena ingat glukosa is source of energy, So kalau tak ada source of energy, so semua organ dalam badan kita ni dia tak boleh berfungsi. So sangat bahaya, boleh mati. So apa yang berlaku? Pankreas akan cepat-cepat rembes hormon glukagon. So glukagon akan slow down, akan merendahkan respirasi.
So respirasi rendah. So dalam darah tu ada banyak glukosa. Okay, pada masa yang sama, okay, lipid di lemak adipos kita akan ditukarkan menjadi glycogen. Kemudian glukagon akan tukarkan glycogen menjadi glukos, supaya badan kita boleh mendapat tenaga yang banyak. So daripada aras glukosa yang rendah daripada normal telah dinaikkan kembali menjadi normal oleh glukagon. Ingat, glukosa naik, insulin hero dia. Kalau glukosa rendah daripada normal, glukagon heroin dia. So macam mana? Faham tak semua? Faham kan? Menarik kan? Alright, so bila setiap kali awak makan, make sure okay, awak kena berhati-hati, okay? Alright, don't take it maksudnya dalam kuantiti yang banyak satu masa. Because why? Sebab nanti akan bagi tekanan kepada organ-organ yang terlibat dalam homeostasis. So kalau tekanan yang berlanjutan akan menyebabkan kerosakan organ kita. So kalau organ yang bertanggungjawab buat homeostasis tu rosak, maka you are in danger. Okay lah. Alright, bagi sesiapa yang ingin tahu, okay, apakah lagi gerak balas homeostasis yang perlu dilakukan, okay, jomlah join OTC bersama teacher. Okay, teacher akan ajar awak lebih banyak lagi berkaitan apa jua yang ada di dalam biologi. Alright, dan juga awak bakal mendapat seminar yang sangat banyak secara percuma. Okay, untuk maklumat lanjut, awak boleh hubungi admin PTTI, okay, untuk dapatkan informasi terkini berkenaan pendaftaran dan sebagainya. Tetapi seperti biasa, sekiranya awak ada apa-apa soalan berkaitan biologi yang awak tak faham, awak boleh sentiasa hubungi teacher pada 012-695-3894. Okay, so teacher akan sedaya upaya cuba jawab soalan korang, okay, ataupun masalah korang berkenaan biologi. Alright, dan okay, alright. Setiap hari teacher nak beritahu pada awak, okay, sempena Ramadan ini, okay, setiap hari, okay, teacher ada buat sembang-sembang biologi di Facebook page teacher, saya Datul Atia Muhammad Apendai, ataupun di Instagram teacher saya Datul Apendai, yang di mana setiap hari teacher akan bagi input berkenaan biologi. So jangan lupa ikuti setiap hari bersama teacher. Okay, alright. So nampaknya masa sangat mencemburi kita. Jangan risau, kita akan berjumpa lagi pada minggu hadapan, insyaAllah. Alright, so sebelum teacher mengundurkan diri, seperti biasa teacher ucapkan thank you so much, okay, kepada sesiapa sahaja yang satu telah sudi menjenguk teacher dalam kelas live teacher pada malam ini. Kedua, yang sudi bukan sahaja jenguk dan maintain sampai akhir rancangan ini, okay. Dan yang ketiga, yang sudi like dan share kelas live biology ini bersama semua yang berada di luar sana. Thank you so much and so sorry kalau ada sebarang kekurangan ataupun keterlanjuran kata. Sehingga kita berjumpa lagi dalam kelas live biology bersama teacher Adia minggu hadapan pada masa yang sama. Assalamualaikum dan bye.